Okey, hari ni kita sambung balik proses pembikinan body. So, ni yang saya simen untuk first phase. Sebab dia akan kena simen banyak-banyak lapis. Sebab body dia agak teruk dan kita tak hantar repair welding ke apa. So, nak bagi nampak senonoh tu dia akan jadi banyak layer lah. So, nanti kita sambung lagi. Okey, inilah keadaan body selepas di undercoat first layer. Kita pakai etch primer juga. So, ni baru satu layer. Nanti kita sambung lagi untuk layer kedua. Dah azan tu. Okey. Okey, inilah hasil dari kita punya undercoat body selepas second layer. So, saya masih lagi dalam proses mengeringkan apa-apa yang patutlah. So, Alhamdulillah hasilnya agak memuaskan seperti yang kita nak lah. Kacau pula bayang kita ni. Kita nak tunjuk hasil dia yang elok-elok. So, macam ni lah hasil dia. Alhamdulillah apa yang kita simen-simen apa semua tu dapatlah rata juga. Taklah macam profesional kan. Tapi okey lah untuk beginner macam saya ni yang buat sendiri kat rumah. Bukan kita ambil upah untuk orang pun. Buat untuk sendiri je kan. Ni dapat rata sikit lebih kurang ni kira besar punya syukur dah. Okey. Okey, nanti kita sambung dengan undercoat dan final coat dan clear coat. Candy coat. Lepas tu baru clear coat. So, kita jumpa di video akan datang. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Ya. Subscribe anda amat berharga untuk channel saya. Jadi tolonglah subscribe dan share kat kawan-kawan. Okey, terima kasih banyak-banyak. Jika ada apa-apa soalan, insya-Allah saya akan cuba jawab. Komen je kat bawah. Saya akan cuba jawab sebaik mungkin. Terima kasih kerana menonton Penzauto Garage dan support saya. Itu saja buat kali ini. Assalamualaikum.